saya di Kampung Rim untuk temubual seseorang pengusaha di sini. Beliau mempunyai bengkel motor di kampung ini. Nama saya Muhammad Azlan bin Mahat, umur 30. Duduk dekat Kampung Rim, Solo Haji Limin. Kalau dekat sini baru lebih kurang dalam 3 ke 4 tahun. Kampung ni ada dua sebab saja saya. Satu sebab nak jaga mak. Satu lagi sampai masa kita kena balik kampung juga macam mana pun. Memang banyak beza lah. Kalau daripada segi kemudahan memang bandar lah utama dia. Kalau orang kata sekadar kita nak jaga macam dia relax, boleh kampung lah.